Okey, hai pelajar-pelajar. Saya Cikgu Tiban. Okey, cikgu yang ajar subjek perniagaan SPM untuk tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. So, hari ini apakah motif kita jumpa dalam video ini adalah saya nak kamu serba tahu sedikit tentang perniagaan, iaitu perkara-perkara yang secara umum kamu kena tahu, iaitu ilmu-ilmu yang kamu kena kuasai. Contohnya, apa yang kita maksudkan dengan persekitaran perniagaan? Okey, so apa yang kita maksudkan dengan persekitaran perniagaan di sini adalah iaitu apakah aspek-aspek yang akan memberi kesan terhadap perniagaan, sesuatu perniagaan. Maksudnya, apakah persekitaran yang boleh menyebabkan satu perniagaan itu mengalami perubahan? Adakah dia akan menjadi berkembang maju ataupun jatuh menjunam? So that is what we call. Okey, so apakah ataupun siapakah pihak-pihak yang terlibat di seluruh, okey, dalam satu proses perniagaan itu sendiri. Contohnya, kita tahu tanpa seorang pembeli ataupun kita panggil pengguna, perniagaan itu takkan wujud sebab kita perlukan pembeli, sebab barang dan juga perkhidmatan yang disediakan oleh perniagaan dibeli oleh pembeli juga. Iaitu kita panggil dia sebagai pembeli ataupun juga kita panggil mereka sebagai pengguna. Okey. Dan selain daripada itu, siapa yang diperlukan dalam perniagaan? Iaitu kita punya pembekal. Okey, siapa itu pembekal ataupun juga dipanggil sebagai vendor? Iaitu orang yang akan hantar barang dan juga bahan mentah yang kita perlukan untuk proses perniagaan dan juga selain daripada itu proses pembuatan barang tersebut. So, pembekal atau vendor akan hantar bahan mentah kepada kita dan juga barang-barang jualan yang kita perlukan. Okey, selain daripada itu, siapa yang diperlukan sebagai persekitaran perniagaan? Iaitu, kita panggil dia sebagai pelabur. Okey, siapa itu pelabur? Pelabur adalah pihak yang akan melabur duit dalam perniagaan kita sebab mereka nak keuntungan. So, mereka melabur duit dalam perniagaan kita supaya kita boleh bayar mereka dalam bentuk dividen. Okey, dan selain daripada itu, siapa yang kita perlukan? Kita perlukan bank juga, iaitu bank ataupun kita panggil dia sebagai institusi perniagaan ataupun kewangan. Institusi kewangan. So, siapakah itu pihak bank ataupun institusi kewangan? Merekalah yang akan memberi pembiayaan ataupun kita panggil sebagai pinjaman kepada perniagaan itu sendiri. So, selain daripada itu, kita perlukan kerajaan juga. Sebab kerajaan itu terdiri daripada agensi-agensi yang dilantik oleh kerajaan ataupun pejabat-pejabat kerajaan yang memberi kita keizinan untuk menjalankan perniagaan. Sebab merekalah yang akan menetapkan undang-undang dan juga peraturan dalam perniagaan. So, inilah pihak-pihak yang penting yang perlu ada dalam satu perniagaan di mana kita kena memberi peluang kepada mereka untuk berhubung dalam perniagaan. Baru perniagaan kita akan diberi kesan. Okey? Sekian, terima kasih.